Boy, apa ucapan? Cuba boy. Sebelum balik. Menjamin, sebesar nanti main bola, okey? Dengan kau? Okey. Ah, jangan dengan kau. Send daddy jaga dia, tak pergi kerja. Okey? Tata kamera juga. Tata tu, tengok, tengok. Tengok, kau apa? Cepat. Kena UK? Okey lah. Sekarang ni bermula datang sejuk. Sekarang rasa dah panas either. Memang dah nak sama ataupun kita orang dah adapt lah. Dah boleh duduk lah UK bila-bila. Macam ni nak datang balik tak? Ha? Nak datang okay. Balik tak? Kalau cash okey, datang kan? Eh, Syam. Ya. Ya. Apa ucapan untuk Benjamin? Semoga cepat besar. Lepas tu baliklah Malaysia. Jangan duduk sini lama-lama. Macam mana stay UK, okay? Okay, senang. Sampai duit habis lah. Macam mana perasaan nak balik? Dia bercampur-campur lah. Ada seronok, ada tak seronok juga lah. Apa yang paling seronok sekali? Paling seronok sekali apa? Nak balik? Ha. Paling seronok sekali nak balik. Duit dah tak ada, so nak cari duit balik lah. Seronok kat UK? Seronok kat UK, seronok lah shopping kan. Sampai duit habis semua. Pergi mana boleh mas? Pergi... Shire Oak. Shopping. Ni kalau datang balik nak pergi mana? Old Trafford lah, yang penting. Tua stadium tak dapat pergi, duit tak ada. Adi pula. Huh? Oh, apa ucapan untuk Ben? Okay Ben. Hey, apa? Semoga apa cepat besar. Lepas tu nanti lawat apa? Lawat rumah Uncle Ladi kat Malaysia. Nanti Uncle bawa pergi jalan-jalan. Boleh mandi swimming pool kat Malaysia. Lepas tu nanti dah besar training main bola dekat MU. Main kat Liverpool, okay? Okay, apa lagi? Macam mana pengalaman kat UK? Pengalaman kat UK marvelous. Paling best kali kat mana? Paling best? Bagi London, apa London. Lagi? Anfield. Tapi tak dapat tengok bola lah pula. Aish. Sedih. Kalau next, nak datang bila? Next? Bila Liverpool menang Champions League. Nak sorry sini tak? InsyaAllah. Jadi, Papa tolonglah. Sponsor sikit. Pesanan untuk orang Malaysia? Pesanan untuk orang Malaysia? UK is the best. Benjamin dah tidur, tak dengar. Tak dengar Abang Adi punya message. Okay.